Set your line. Exercise number one. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Shabash. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Exercise number 3. 1. Leg stretch. Good. 2. Left hand up. 3. Bend. 4. Up. 5. Hand change. 6. Down. 7. Up. Hands, attention position. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Clap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Up. 1, 2, 7. Hands down.